Begitu. Tak kira dia nak buat foto. Di capture. Pemandangan-pemandangan sudah. Pemandangan. Bikin 4 kali je poi. Ya 2 kali. Di sana poi poyon. Rekam jo. Poi rekam tu. Iya iya iya. Ape pe kebong sana ni dia boleh sekali. Mat. Hei, komentar. Woi, Tora, hei, sini. Potong pet ke bawah. Hei. Hei. Apa tu orang? Buka tak pagi. Dan. Gagal dari sini kong foto. Kemana kalian sah cukup kok itu?